So sekarang diorang tengah buang angin tu nak masuk track nanti. Ni antara orang-orang dari MT09 bang yang join untuk hari ni punya track. Saya tengok je lah Noob kan. Ni antara otai-otai lah yang selalu pergi track. Petai. So total dalam 7 orang untuk first session ni. Session pagi. Motor-motor diorang geram ah. So jom kita masuk ke Sepang. Oh lupa, Syarul hari ni teman. Jom. Jom eh. InsyaAllah, mana tahu satu hari nanti saya pun ikut turut serta diorang. Cewah. Impian tu, impian. Memang cantik bosku. Masing-masing semua ke belakang kan. Tu full rest diorang. Full rest up. Tak, saya panggil full rest up lah. Gila tune kan. Wey, geram bro. Bila nak jadi macam ni? Motor tak sampai sebulan, impian nak masuk track dah. Gila ke apa? Okay, sekarang kita dah ada dekat pit. Salah saya, kita orang menuju ke pit nombor 6 rasanya lah. Legend kat ni motor ni. Ni salah satu motor legend lah. Wuih, ni legend bro. Kaki balap RSV4. Jumpa kat dalam eh. Suit tak tukar lagi. Okay? Suit tak tukar. Alah, backlight lah Syarul. Tak nampak lah. Tak apa. Biar misteri. Biar misteri. Bila nak kalung macam ni? Ni ada jual ni. Oh, ada jual? Ada. Jual online lah? Ada. Orang jual? Haa. Tapi action je lah. Saja kumpul eh. Macam budak-budak eh. Gelang. Weh. Ni penting bang. Ni macam trofi. Haa. Eh, medal kita dah dapat dah. Belum main dah dapat dah. Oh, ya? Yeah. Balik. Orang lain semua lekat stiker bosku lah apalah. Tak ada. Yang ni lah mahal. Track day. Bro. Orang balap atas track nak tunjuk nombor plate, nak bagi orang semua tengok. Abang ni humble je tutup nombor plate. Nanti orang kampung nampak. Nak tanya sikit bang, apa persediaan-persediaan sebelum pergi track? Persediaan pertama, pelepasan senduk. Oh, please. Lesen daripada orang rumah. Betul. Sedang kedua, full suit lah. Sedangkan gear semua. Gear eh? Gear full suit. Requirement nak masuk track selalu apa eh? Motor just kulit servis lah. Kulit servis, suspension kita check. Tayar kalau boleh pakai yang proper lah. Jangan pakai tayar touring pula masuk dalam. Oh, diorang ada check ke? Kira... Dia tak ada check. Orang sini tak check lah? Tak check. Tapi
kalau dah masuk 3D recommended pakai slick, kalau pakai semi slick lah. So korang boleh tengok motor-motor ni as reference lah. Tengok macam motor ni dia ada underbelly punya body, lampu macam tu, frame slider. Ya ni semua memang woodcraft lah. Wah, windshield, ramai yang tanya windshield, windshield rupa ni macam mana. So ni, inilah dia rupa dia. Macam abang ni pula, SC dia, oh cantik bro. Ya ni memang Brembo eh, MT09 memang Brembo, depan belakang. Tengok windshield ni, windshield kecil eh. Damper penting, yang penting damper. Ni ada engine guard, lepas tu frame slider. Engine guard dia macam ni pula. Itu frame slider EMS. Side mirror ni yang saya berkenan ni nak tukar ni. InsyaAllah side mirror pendek Rizoma punya. Ni pula ada lever. Ni semua Brembo bro. Ni ada bobin pula. Dengan frame slider macam ni. Ni belakang punya. Ni EMS punya frame slider. Macam ni rupa dia. Oh ni rare sikit. Ada side mirror macam ni. Ni untuk tengok. Untuk tengok diri sendiri eh. Untuk make up. Blind spot tak apa, yang penting muka. Yang penting owner. Picit jerawat. Ni tank pad. Kalau nak tengok macam mana rupa. Ni engine ada biji-biji punya. Engine guard macam ni. Oh ni motor paling rare ni. Exhaust rare ni. Ya ni pun rare ni bro. Ni pun R1 punya brake disc. Ni dia punya airflow untuk sejukkan brake disc. Hand guard macam ni. Master pump. Engine guard macam ni pula. Abang ni pula ada standbar. Standbar dia rupa macam ni. Stiker Marquez. Buat dekat Melo Ice 300 abang ni cakap. Tu yang paling gempak ni lah. Yang banyak-banyak. Cik. Aduh. Motor ni standard lagi. Tak ada apa yang buat. Tambah radiator je saya tambah. Dengan special nut. Apa pun tak buat lagi. Duit tak nak. InsyaAllah satu-satu buat braking system cantik-cantik. Lepas tu baru kita main track. Ni penting eh. Chest protector. Tambahan. Motor jatuh boleh repair. Tapi badan kalau jatuh pisang. Pisang. Nyawa penting. Nak ride-ride biasa pun at least jaket biasa kena ada lah.
garang-garang bosku. So diorang baru lepas habis warm up session. Susah betul nak sebut. Nampak? Impian-impian lelaki. Guys, tunggu apa lagi? Pada yang tak ada motor tu, beli cepat. Pada yang ada tu, prepare cepat. Manager team, apa awak punya feedback untuk hari ni? Okey lah, team semua cuma kalau boleh racing line tu jaga sikit. Tengok tadi macam tak awal lah segar sebab saya motor tak ada, motor kat rumah. So, tengok lah apa yang ada. Boleh berhati kan je lah, kita tak boleh komen banyak. Kira coach pun, motor pun tak ada lah, tak boleh komen banyak lah. No camera. No camera. Cantik. Cantik gila. Buat colour biru ni cantik juga. Dengan frame slider, rangey, lampu dia dah buat. Jenis motor antaranya RS4. Fireblade. Rupa dia pada yang tengah tunggu giliran untuk race. Street triple. BMW. Body gali. Kacau siut. Garang ni. Ni.
ni paling garang. Paling garang sekali. 135 ada race. Ada race ke? So diorang dah selesai semua. Semua race-race semua dah selesai. Lepas tu ada juga yang baru sampai. Ada grup-grup lain semua. So ni kira gathering jugalah.